Sebuah truk milik kerabat diraja Johor dilaporkan terlibat dalam kemalangan di kilometer 18.8 Lebuh Raya Utara Selatan petang semalam. Ketua Polis Daerah Kulai, Superintendent Top Beng Miao berkata pihaknya menerima laporan mengenai kejadian sekitar jam 6.50 petang. Beliau berkata kemalangan terbabit turut melibatkan dua buah kereta lain. Siasatan awal mendapati kemalangan berlaku apabila tayar lori pecah secara tiba-tiba ketika dalam perjalanan dari arah utara ke selatan. Bagaimanapun, kesemua mangsa tidak mengalami sebarang kecederaan. Okey, lepas susu senai arah selatan. Lori Sultan sudah habis accident. Max ni Sultan ni. Oh, kereta Sultan ni saya ni. Tembus, terbabas 3 biji kereta habis kena ni. Habis lah lori Sultan ni. Akhirnya lah kelemangan lah dia. Beratus ribu ni harga ni. Lama ekor dah panjang lah. Macam dia daripada sebelah sana lah. Ya lah. Dia dari sana tu. Boleh pergi sini tu.